Polis menerima 35 laporan berkaitan kenyataan pemimpin parti Warisan Sabah, Datuk Mohamadin Ketapi terhadap anggota keselamatan yang bertugas ketika Op Daulat di Lahad Datu pada tahun 2013. 28 laporan dibuat di Sabah, manakala 7 lagi laporan di Semenanjung terhadap Datuk Mohamadin yang juga calon warisan Dun Segama. Kes ini telah dibuka kertas siasatan dan disiasat di bawah Seksyen 500 serta 505B Kanun Kesihatan dan Seksyen 233 AKMM 1998. Dan unit siasatan terkelas daripada Bukit Aman akan mengambil alih sepenuhnya siasatan yang akan dijalankan. Dan kita akan lakukan siasatan secara profesional dan selepas yang selesai kita akan submit kepada pihak peguam negara untuk mendapat arahan lanjut. Ceramah ini didakwa mengambil tempat di gelanggang futsal Kampung Wawasan Lahad Datu Ahad lalu.